Alright, Bismillahirrahmanirrahim. Okay, ini kita nak tengok macam mana suara saya jelas eh? Jelas. Macam mana nak tengok, nak buat order untuk CQG desktop. Okay, yang sekarang ni yang saya dah login adalah CQG punya demo. Okay, so apabila kita login, dia punya roughly dia punya layout dia lebih kurang macam ni lah. Ini yang saya pinjam siapa punya dah apa, Irwan punya. Lepas tu biasanya kita akan set kita punya page yang baru lah. Jadi bila you buka dekat tepi ni, pergi dekat more, add page, empty page lah. So you boleh tulis lah nama apa-apa yang you nak. So macam saya mungkin nak buat test 1, 2, 3 macam tu lah. So dia akan jadi nama pendek dia, DE lah. So dekat sini you boleh add widget. Add widget ni yang paling mudah bagi saya untuk you clean, you dapatkan clean look on you punya desktop. Kalau screen tak berapa nak besar, buat ni je. Buat candle ni satu. Okay, ni kata-kata kita ambil crude oil lah sebab demo tak ada CPO eh. Lepas tu you ambil satu lagi HOT ni. Ini order yang advance lah. Selalunya orang akan pakai ni je lah, hybrid order tickets. So you letak side by side, nampak clean lah. So dekat sini kalau kata you nak tambah lagi chat pun boleh, nak untuk nak buat 5 minit ke kan. Lepas tu kalau kat sini contohlah nak buat soya ke apa ke kan. So style lah pula ZLE. So dia ada nampak. Jadi you boleh pilih tab ni, you boleh besarkan you untuk tengok clear picture. Then you boleh pilih tab ni untuk nampak besar punya apa ni lah. Yang ni pun boleh tutup. Okay. Lepas tu, yang ni kalau dah kecil kan pun. Apa ni? Sekejap. Dah boleh tutup. You boleh jadikan dia mungkin 2. Nak tengok 5 minit dengan 60 minit contoh kan. Okay. Kalau kata you nak tengok lagi mungkin 3. Split lagi lah. Jadikan 3. Dia kalau skrin besar memang okay lah. Kalau tak, dia akan nampak cacat sikit lah. You kena kecilkan. Kena besarkan tengok bahagian ujung-ujung dia lah. Okay. Kena main sini ya, kalau nak drag, nak tengok kalau pelik-pelik dia punya apa yang gerakkan ni. Gerakkan ni. Okay. Ataupun buka je chat baru, buat layout yang baru. Macam tu je. Okay. Kita letak balik tepi. Okay. Bahagian nak tengok order pula, kalau screen anda besar, anda boleh susun buat dekat belah bahagian bawah ni. Okay. Bahagian bawah ni anda just add widget. Contohnya pilih apa nama times and sales. So tuan ni. So boleh set dekat bawah ni lah contohnya. So dekat sini you boleh tambah tab lagi. Tapi kalau kata screen anda kecil, biasanya you boleh create another page. Katakan yang dekat bahagian sini order. So lagi ni lagi clean lah kalau you nak tengok, lagi besar, lagi bagus lah, lagi senang lah. Tapi you kena klik lah tukar antara page ni dua ni. Tu terpulang dekat anda nak susun macam mana. Okay. So biasanya untuk yang paling penting kita nak tengok open position. Lepas tu purchase and sales. Open position ni position kita yang dah buka je. Purchase and sales ni order yang dah done. Kalau kata ada buy 5, sell 5 dah done, dia akan keluar buy and sell 5 tu lah. Lepas tu kita tambah lagi untuk tengok orders lah. Okay, orders. Ini orders all lah. Yang atas ni, dia pergi ke atas orders. Okay, so lagi satu kita tengok orders yang working saja. Contohnya kalau ada queue order eh. Kita pergi dekat order, kita pun tambah lagi satu sell market. Sell market, place order. Lepas tu kita tambah, kita buat buy limit 1. So yang buy limit ni order yang queue lah. So jadi bila kita tengok dekat working ada 1. Okay, dekat atas ni ada O 1. O tu sama dengan orders yang hidup eh, yang working orders, under working orders. P ni 7 long. Ada 7 position long long. Kalau dia kata sell 7 S, maknanya 7 sell. Macam tu lah. Okay, tu you punya position. Kalau nak keluar pastikan atas ni 0-0-0 lah. Kalau kata you sure you ada letak stop loss semua, tak ada masalah lah, keluar je lah. Okay. So
bagi saya ini yang penting, yang untuk bagi order nak tengok. Ini yang floating you. Cuma floating kat sini kenapa? Kenapa tak sama? Ini 6140. Yang dekat sini 7120. Yang 7120 ni dia total up semua. Yang you trade on the day. Ya, kalau you tutup, itulah profit you hari itu. Walaupun ada profit-profit yang sebelum ni you dah tutup, you dah buka semua dan sebagainya. Manakala yang kat sini adalah profit yang memang current jalan pada masa tu je. Okay. So that's why dia nampak macam tu. So kat sini kalau nak tutup terus pun boleh. Nak liquidate. Tekan liquidate. Liquidate, dia cakap, okay, dia akan tutup dia long kita. Tapi dia tak cancelkan orders kita yang queue tu. Tapi kalau anda go flat, dia kata cancel all working order and part order and liquidate open position. Maknanya yang you queue working order tadi pun dia akan cancel dan 7 lot position ni dia akan tutup dekat market. Itu function dia. Okay. Tapi jangan buat last minute dekat CPO. Jangan buat last minute dekat CPO sebab kadang-kadang bila you pakai order ni, yang order part apa semua tu dia akan queue sekali, dia boleh jadi rejected because of you punya margin. Kalau you punya margin tu ngam-ngam. Kalau memang you ada 30,000, 40,000, lepas tu main 2-3 lot, tak ada masalah. So kalau you buat last minute, nanti takut sangkut. Kalau you buat macam okey lah, CPO biasanya orang close trade dalam pukul 5, 45 ataupun 4, 5.50, 10 minit sebelum tutup. So kalau kata dia reject apa semuanya, you just sell market by market je lah untuk clearkan position. Senang. Okay. Lepas tu, orders lagi satu kalau yang macam orang yang pakai untuk quotes eh. Okay, kat sini ada quotes. You boleh letak quotes. So dekat sini pun you boleh right click untuk buy and sell sebenarnya. Okay, yang ni order biasa lah. Order biasa, order trigger, order tiket yang biasa. Tapi dekat sebelah ni ada HOT juga. Okay, yang macam tadi yang kita letak tu. So normally orang akan pakai order ni lah sebab order ni yang menarik dan advance. Okay. Sekejap. Apa ni? Sekejap. Korang tak nampak kan skrin aku yang satu lagi ni? Ya, ni lah. Tak nampak. Okay. Pasal ni. Info player. Confidential lah kan. Okay, lepas tu macam biasa lah kalau order kita nak buat, oh lagi satu kalau kita nak buat link eh, contoh bila kita klik kalau nak close satu-satu position kejap, bila kita nak crude oil ni kita nak link eh, okay ni crude oil eh, bila kita tekan ZLE dia tak tukar kepada ZLE. So you linkkan HOT ni kepada tak kira lah warna apa, mungkin nak warna purple. So yang ni pun you purplekan lah. So you purplekan lah. So bila letak color yang sama dia akan link lah. Jadi bila you tukar tu sekejap. Tukar kat sini. Buat lagi pula. Oh yang ni tak boleh, you kena buat dekat orders juga yang macam ni. Yang dekat sini kena link kan. So yang ni kan, tengok dia tukar sekali. Dia contract ni dia akan tukar sekali. Tak dia sekali. Tapi kena klik dekat sini, dekat quotes. So kalau kata screen besar, tak lah. You apa ni, ha lah, you kena adjust kat quotes lah. Kalau tak,
Okay, nak close satu. Okay, sekarang kita ada satu lot position. Satu lot pula, tujuh lot buy. Jadi apabila kita tujuh lot buy, nak tutup satu, okay, mungkin kat sini nak buat satu buy, 7380. Mungkin dekat sini, dekat harga 7371, you nak letak tiga lot, you kat sini. Mungkin dekat sini, you nak letak 7359, nak letak lagi tiga lot. Kalau you nak letak satu-satu setiap bawah lagi price, just letak je lah, tak ada masalah lah. Buat macam tu je. So kalau kata price sampai sini, dia tutup lah satu. Ada 36. Terus sampai sini lagi, dia tutup lagi tiga. Ada tinggal tiga lagi. Terus price jatuh lagi sampai sini, dia tutup lagi tiga lah. Macam tu lah, buat macam tu je lah. Apa nama, yang ini nampak eh, garis-garis tengah eh. Garis tengah ni, yang sebelah kiri ni semua Q buy. Sebelah kanan ni semua Q sell. Okay, yang CQG ni data dia boleh nampak banyak. Nampak, yang ni high of the day. Nampak eh, ada satu garis warna. Sorry. Yang ni you punya average. Average buy. Nampak price dia 74, 75. So ini tanda you buy kat sini lah. Okay, lepas tu dekat sini boleh nampak volume juga. Pagi lagi kan tak banyak. So 19,239 lot yang dah done for crude oil. Ini crude oil lah. Okay, lepas tu okay, order yang lain. Macam biasalah, buy market, sell market. Okay, macam sekarang ada 7. So you buy market 3. So dia tutup, dia jadi sorry, you ada 10 lot tadi buy. So you tambah lagi buy market 3, dia jadi 10 lah. So you tutup boleh 3, tinggal 7 boleh lah. Situ je lah. So kalau you nak tutup semua, you just 7 lot lah kat sini. You just. Okay. So tak apa, kita biar ada dulu satu order tu. Okay. Untuk stop loss, pastikan you klik ni lah. Pakai STL. Sorry, STP. Bukan STL lah, STP. Untuk stop loss. Kalau you nak order breakout, baru pakai STL. Buka kat sini. Okay. Lepas tu ni day. Day, kalau you klik sekarang, okay, tengok day. Semua ada day kat belakang dia. Tapi kalau you tukar GTC, good to cancel. GTC. Okay. Alright. Lepas tu, untuk order OCO. Okay, untuk order OCO, sekejap saya kitakan dulu. OCO apa? Sekejap. Okay. Untuk order OCO. OCO ni maksud dia one cancel others. Bila kita letak TP dengan SL, salah satu kena, salah satu lagi dia akan auto cancel. So kita tak perlu kelam kabut nak kena manual cancelkan benda tu. Okay. Contoh sekarang kita dah ada 7 lot position. So kita pun buat lah. The lot, lepas tu klik eh, kena klik OCO ni. Kalau tak ada, you tengok kat bracket ni. Dia biasanya ada bracket ataupun ada OCO. So bila you klik OCO, one cancel others, klik highlightkan dia. Pastikan dia highlight. Kalau dia tak highlight, dia tak berfungsi lah. Okay, so sekarang kita ada 7 buy. Katakanlah saya nak buat TP. Okay, TP saya mungkin 74, 78. So, saya pun sell je lah. Sell limit je lah. Kat sini ada sell limit. So, nampak? Dia kata dah submit. Submit satu. Okay. Ada dia queue kat situ lah. Lepas tu, untuk stop loss. So, kalau kat sini nak buat stop loss. 7331. So, pilih saya stop lah. Okay, nampak? Dia remark. So, submit ada dua kat sini. So, yang submit dua kat sini, you kena klik. Bila you klik, baru dia keluar. Confirm dua order. Sell 7 lot dekat 7478, sell 7 lot dekat 7371. Okay, satu limit order, satu STP order. Dia chain, dia ada macam rantai kat sini yang sama. So bila you place lah. So you boleh tengok dekat order sini, dia ada chain, color dia sama. Maknanya order tu dia link. Jadi apabila TP you kena, stop loss you tak perlu worry, dia akan automatically cancel. Kalau stop loss you kena, TP you tak perlu worry, dia akan automatically cancel. Tetapi order ni hanya boleh dibuat bila you dah ada position. Okay, bila you dah ada position. Kalau you tak ada position, better you pakai bracket order. Bracket order sekejap lagi kita go through. Alright. Lepas tu, kalau you nak buat apa lagi untuk order ni. Okay, satu benda lagi.
notification tu. Okay, katakanlah you salah key in order eh. Dekat sini bawah daripada market buy limit lah. Okay. Pula bawah daripada market buy limit ataupun saya stop boleh masuk. Okay, buy market, sell market tu of course lah normal lah. So tiba-tiba you tekan sell limit dia. Okay. Dia akan keluar kat sini. Price 7371 for sell limit is well below market price. Order may immediately be filled at the market proceed. Dia bagi tahu you sebab order ni cara yang you key in mungkin you salah faham, salah key in order. So dia remind you kalau you sell below market pakai limit order, you boleh match dekat market price. So kalau you kata place juga, dia akan place lah. Kalau tak, oh aku salah key in order. So you well lah, you don't place lah. Macam tu lah. Lepas tu yang order function sebelah kanan ni faham eh? Yang sebelum saya nak masuk bracket, so far jelas lah. Kalau you tak pakai OCO, order tu hidup setiap satu. So you kena pastikan you punya order sekat sini clear lah. Kalau kata order working ni kena dia lah. Kalau kata you dah tutup position but you kena manually cancel benda tu. Kalau you pakai OCO tak ada masalah. Okay. Kalau ada apa nama nak letak OCO tu, ada dua apa ni current position. Dekat chart yang ataupun dekat apa semua yang sama. Macam mana nak linkkan OCO tu pada satu position je? Letak satu lot. Tak ada slot. Kalau ada big lot yang tengah open, macam mana nak pilih position mana? Letak satu lot. Dia biasanya kira average. Kalau kata you letak position tu yang mana satu tu dia kena tengok average lah. Macam sekarang price dah average 74, 75. So kalau you tutup adalah you akan tutup position yang mula-mula first in first out. Dia pakai FIFO. So kalau kata order tu tutup, dia akan tutup order you yang pertama you buka tu hari. Macam tu lah. Ikut ni lah. Mana yang kita order dulu, mana yang kita betul buka. Betul. Bila kita letak OCO dia akan mana yang dulu lah. Betul. Okay. Lepas tu, okay, order bracket. Bracket order ni agak agak pening sikit. Okay. Bila saya pilih bracket, okay, ni kan saya pilih bracket kan. Saya pilih bracket, okay. Saya klik, nampak tak dia keluar macam bracket. Okay. So dia pasti, dia style dia sama macam OCO, dia kena highlight. So order dia bila saya buat macam ni, contohlah saya nak buy order ni lagi special sebab okey katakanlah you nak buy dekat nak queue dekat 7348. Okey. Jadi bila you click je sorry. Bila you click je buy limit ni day ni, dia terus keluar ni. Okey. You boleh set TP dengan SL yang berangkai sekali. Walaupun order you tak match tapi you boleh letak stop loss dan letak TP. Okey, katakanlah dekat sini kita letak TP 30 tick. Okey, 30 tick maknanya 73.78 lah. So 10 tick stop loss. So you boleh letak 73.38 lah, dia akan automatik lah. Dia akan adjust sendiri. Okey, dekat sini STP you boleh tukar TSTP pun boleh. TSTP T depan maknanya trailing lah, trailing stop. Okey, kalau you tak nak letak, you just untick lah. Okay, so katakanlah you place. Okay, bila you tengok order, working order satu je, mana? Ini yang you queue by entry je, mana pergi you punya stop loss dengan TP. Okay, stop loss dengan TP, you kena tengok dekat orders all. Dia park je dulu, dia tak masuk lagi dalam. Kalau dah match you punya entry tu, baru stop loss dengan TP you akan masuk sebagai orders working. Okay, so maknanya walaupun you dah letak stop loss, kalau katakanlah price tu dah hit dulu, you kena dekat harga stop loss yang you letak tu, dia tak tekan trigger lah sebab dia belum masuk dalam orders. Dia just park dulu kat tepi. Dia sampailah order you dah match, barulah order you masuk. Okay, barulah order you masuk dekat sini, dekat working orders. Okay, contohlah kita naikkan, kita bagi dia match. Berapa harga tadi? Oh, 72. Kita bagi dia match. Ni nak amend kat sini pun boleh eh.
Okey. Hai, ambil juga. Apa dah? Buka. Okey, match. Okey, bila match saya nampak park order tadi dah masuk as a working orders. Dan kat sini dia akan jadi working lah. Dia tak jadi park lagi. Alright. Itulah dia. Nak adjust, nak amend semua kat sini boleh eh. Dekat gambar pensel ni. Ataupun you boleh adjust dekat sini. Double click. Adjust lah. Tekan lah. You click the price. Nanti dia akan keluar kat ini. So you boleh adjust kat sini juga. Okay. Lepas tu bracket order ni. Kelemahan dia satu. Apabila you pakai bracket order. You menggunakan. Kalau kata order tu market order. You masuk macam ni eh. You masuk. Order ni market order kan. Kalau kata you key in, order entry you terus match dan you letak stop loss dengan TP, tak ada masalah. Dia akan pakai satu margin kalau you letak satu lot lah. Kalau you letak dua lot, dia akan pakai dua margin. Dua lot sebab dua margin lah. Tetapi kalau order yang macam saya tunjuk sebelum ni, you queue, dia akan pakai dua lot punya margin. Kalau you queue satu lot. Kalau you queue dua lot, dia akan pakai empat lot punya margin. Sebab apa? Sebab dia park kat tepi dulu. Yang tu. So cara yang paling mudah adalah you tunggu order max baru you letak TP dengan stop loss lah untuk nak elakkan penggunaan double margin tu. Sebab bila you letak TP dengan stop loss tu, function dia sama macam OCO punya orders lah. Ataupun yang paling best, okay you tunggu macam gini eh. Katakanlah you nak buat order biasa, tak ada bracket eh, dia tak ada bracket eh. Ni order biasa. Aku, oi, market CPO, market crude oil nak naik ni, aku buy market. Aku buy market, please. So, nampak tak? Bila you place order, market tu match, dia akan keluar fee report tau. Dia akan keluar fee report ni. So, apa yang you perlu buat? Klik ni. You boleh set stop loss ataupun you boleh letak bracket. Sama lah. Function dia, you boleh, okay sekarang aku nak letak TP, aku letak stop loss. Dia jah lah berapa? Okay, TP aku 30, stop loss aku 10. Place lah. Little. So, you pergi tengok dekat order, sudah ada dah. Okay. Nampak? Dia dah link dah. Dia macam OCO punya order lah. Ah, so yang ni tak ada masalah, dia pakai margin satu je kalau dia tak satu lot lah. Kalau dia pakai dua, dia boleh pakai dua lah. So yang paling mudah lah so far bagi saya adalah yang tu lah, order tu lah. Bila fee report, you adjust kat situ. Untuk siapa yang pakai iPhone, bila you dapat fee report, bila you dapat order notification dah match ke apa ke semua, dia akan pop up tau walaupun apps you tu you dah tutup. Dia akan keluar push notification, order match, order match. So you tahulah you boleh masuk letak apa ni, letak you punya stop loss dengan TP, tu pun boleh lah. Kalau kata you rasa macam, eh tak boleh lah, terlalu laju. Aku tak nak terlalu risky, baru nak letak stop loss dan sebagainya. Pakai bracket order, tapi margin kena lebih sikit lah. Ataupun you letak bracket order tapi tak payah letak TP lah. You pun letak stop loss dia dulu. So dia margin dikira satu juga. Okay. So, macam tu je lah cara nak key in order dekat CQG. Dia ada banyak function lah. Sebenarnya dekat chart ni pun you boleh buka. Kalau you tak nak pakai shorty ni dekat chart ni. Okay. Katakanlah ni tak nak tutup. Pakai yang ni je lah. Tapi jadi tak ada function special lah. Dia tak ada OCO. Dia tak ada bracket. Order setakat order biasa. Normal tak ada masalah. Boleh. Boleh apa? Boleh pakai. Ya. Yeah. Ada nampak trailing limit tu boleh pakai ke? Trailing limit boleh pakai. Okay, trailing limit punya function. Trailing limit punya function. Yeah, okay, ini trailing stop eh. Ini trailing stop. Okay, ini trailing limit. Ya, yeah, ini trailing limit dan trailing stop. Okay. Apabila you pakai. Sekejap eh, sekejap eh sebelum saya explain tu. Nak tengok ni sekejap. Screen. Screen.
sini. Ini banyak market ni tu market. Ini banyak market sama market. Ini pun sampai juga. Ini gantung kalau kita letak kat mana tadi kalau kita klik trading stop. Nanti ini ini akan jadi trading stop trading. Oh, kita itu masuk masalah. Break order. Ha. Ayo, ulang sekali yang kelemahan break order tadi tu. Sekejap, sekejap. Sekejap. Ah, okey. Apa dia tadi ulang yang mana? Yang kelemahan break order tadi tu. Dia menggunakan dua margin. Okey, contohlah kalau kata CPO overnight margin adalah 4,500. Tak payah cerita bab CPO lah, kita cerita crude oil lah. Katakanlah margin dia 10,000. Dia sebenarnya 15,000. Jadi tak apa, kita cerita 10,000. Okey, kita ada 15,000 je. Mana excess sebanyak 5,000. Tiba-tiba kita pakai margin breakout order. Walaupun kita in satu lot, tapi order kita akan rejected. Sebab apa rejected? Sebab breakout order itu dia nak 10 kali 2. Tentu lah maksud dia. Kalau you keep in satu lot lah. Kalau you keep in dua lot, dia nak 20 kali 2. Tentu lah. Jadi, dia lot tu dua kali sebab order tu, satu dia queue. Sebab tak match lagi. Sebab kita queue entry. Dan ada dua lagi order dia letak sebagai park. Kalau order kita dah match, baru dia masuk. Park order tu. Tapi kalau kata untuk CPO, you ada day trade margin. So you ada day trade margin, katakanlah you ada 10,000. Sebenarnya you boleh main 4 lot kan. Tapi untuk breakout order ni, you boleh buat 2 lot je lah. Maksud dia macam tu lah. Okay. So, masuk manual, tak ada masalah lah. Kalau masuk breakout pun tak ada masalah. Kalau ataupun you, bila you dah match, baru you masukkan. Dekat field report tadi, tak ada masalah. Ataupun you pakai OCO order, tak ada masalah. Kalau kita dah letak stop loss tu, bila kita tengok market dah berubah, kita nak manually adjust stop loss tu macam mana? Boleh, kecuali trailing stop je tak boleh adjust. Trailing stop you kena cancel dan masuk balik order yang lain. Sebab function dia memang tak boleh adjust lah. Sepatutnya memang kita kena firm lah dengan decision kita. Kalau macam okay, kalau kata you nak pakai breakout order tapi tak nak letak TP sebab you letak trailing stop kan, tak ada masalah. Saya rasa order tu akan akan dikira sebagai satu juga. Contoh, okay, kita clearkan position. Go flat. Okay. So, sekarang saya nak buy market. Okay, saya buy market satu. Okay, saya buy market satu. Okay, saya boleh key in kat sini. Okay, saya boleh key in dekat sini. Okay, tak apa. Kita nak ambil mudah. Tak payah nak highlight-highlight. Pening kepala. Buat apa nak highlight-highlight. Pening. So, baik saya pilih kat sini. TP saya antik. Saya letak stop loss. TSTP. Okay. TSTP saya letak sebanyak 10 tick lah. Okay, saya place order. Ni dia trailing saya. Okay. Kalau price terus turun, dia akan kena terus lah. Tapi kalau price naik sampai 76, ni pun dia akan naik tu sampai akan naik 3. Bila dia dah naik, dia akan lock. Okay, naik lagi, dia akan naik lagi. Dia akan lock. Dia tak akan turun dah. Tapi lepas daripada naik tu dia turun, kena lah. Okay, macam kat sini jadi 63 eh. So you boleh tengok kalau kata price tu volatile, dia naik. Kalau masa news, dia naik kan. Let's say dia naik, boom, masa news. Benda ni naik laju juga. Lepas tu bila dia turun je sikit, kena. So you agak bagus lah sebenarnya trailing stop. Tak perlulah you nak manually adjust stop loss kejap. Nampak dia naik 65. Dia naik, order tu dia ikut. Okay, ni kalau trailing stop sahaja. Kalau you, saya go flat eh. Tengok lagi satu yang macam saya cakap tadi. Ini lot satu, tapi kenapa 8,210? Sebab dia kira total previous punya order semua yang dah tutup. So kalau you tutup, loss you on the day mana $8,200 lah. Kalau you pergi dekat orders, you pergi tengok dekat open position. Dia akan ambil kira yang day trade yang ini lah, loss dia. Okay. Jangan pening kat situ lah. Dia kadang-kadang rasa confused. Kalau you masuk, keluar masuk, you akan rasa confused sikit lah. Tapi kalau memang sekali dua je, tak ada masalah. Alright. So, mana tadi eh? Alamak. Yang manual tadi. Manual apa? Manual trailing tu. Macam mana nak adjust?
Okay, ni. Okay, trailing ni, ni tak boleh adjust. Okay, katakanlah you double click nak adjust. Pergi kan. Kat sini, nampak? Tak boleh nak adjust. Nampak dia lambang-lambang tu. Yang ini, lot je you boleh adjust. Lot boleh adjust, tak ada masalah. Yang ini tak boleh adjust. So, tak boleh buat apa lah. You nak modify pun tak boleh, so you kena cancel lah untuk adjust balik. Tapi function trailing stop memang macam tu lah tujuan dia. Sebab kalau you asyik adjust, dia tak auto trailing stop lah. You just ikut suka hati pula, tak disiplin lah. Okay, maksud dia macam itu lah. Sebab tu function dia buat tak boleh adjust. Sebab dia dah lock kat situ. Kalau tak nak, cancel lah. Cancel lah order. Tak nak lah trailing stop ni, semak lah kata kan. Buat order biasa yang baru. Ataupun trailing stop yang baru yang you rasa mungkin nak 2 point je ke 3 point ke atau pulang. Okay, tu satu. Kalau you pakai trailing limit pula, okay, katakanlah aku price dekat sini 73, 74, 73, 75. Tapi nak trailing limit dekat 73, 65. Okay, bayar by trailing limit lah ni. By 73, 65, trailing limit. Place order. Okay, nampak eh? Order ni pun dia akan trailing. Katakanlah price naik, dia akan ikut. Ha, nampak? Tadi 7365, sekarang 7366. Ha, so, dia tak adalah jauh daripada market price. Dia akan follow rapat. Kalau kata, biasanya kalau kita key in sini, tiba-tiba harga dah naik 100 point, memang no point lah. Memang takkan susah lah nak kena order tu. Tapi kalau kita trailing, nampak dia naik 7367. Walaupun dia order, tapi dia boleh naik ikut. Okay. Ni satu lah function dia. Dia naik 7368. So, dia ikut harga. Wah. 7369. Katakanlah dekat sini you nak pakai juga TS trailing limit dan trailing stop. Tetap trailing stop sekali. Okay. Mana-mana. Sell stop. Okay. Ni. Kerja kat sini. So maknanya ni nanti dua-dua akan naik. Okay. Ni dah set 6964 eh. Ingat 6964. Kalau price naik, 69 naik, 64 ni pun akan naik. Jadi stop tu pun naik. Walaupun dua-dua order ni senaik tak match pun lagi. Yang tu lah. Masuk dia kalau pakai trailing limit dengan trailing stop. Ha, nampak? Dia dah naik 69. Hari ni dah naik 65. Okay, tunggu lagi dia naik. 20. Farizal. Ha. Contohnya kalau kita berdua ada trailing limit dengan trailing stop tu bila dia kita akan dapat bukti. Tak clear lah. Apa dia? Bila kita buat dua-dua, trailing stop dengan trailing limit. So, contoh ni akan bergerak kan. So, bila kita akan dapat TP? Bila kita akan dapat TP, TP tu bila kena trailing stop lah. Kalau nak TP manually pun, just tutup je lah market order ataupun you tutup dekat sini pun boleh. Okay, nak tutup kat liquidate pun boleh, nak go flat pun boleh ataupun nak sell market pun boleh lah kalau dah masuk position. Tapi kalau function trailing ni biasanya orang memang tak letak TP. Sebab orang nak maximizekan, nak ride the trend, nak maximizekan profit to the end. Kalau kata dah tak boleh nak go, masa jatuh kena trailing, itulah kita punya TP. Tapi kita still profit lah kalau kata price tu dah jalan naik banyak, trailing tu dah ikut rapat, lama naik end. So banyak lah profit dia. Tapi kalau baru letak trailing lepas tu dah kena stop loss, tak ada apa lah. Sama je lah macam function stop loss. Macam tu lah. Maksudnya manual lah kita TP kan? Nak manual pun boleh juga. Yelah kalau kita dah letak trailing. Katakan tak nak lah. Okay dah profit dah ada $1,000. Tutup je lah kat sini. Liquidate ataupun go flat lah better. Ataupun kata dia you dah ada buy position. Dia dah tengok ada L1. Sell market je lah. Ini position yang tadi ni. Okay, katakan sell market. Okay, dah tak ada position kat sini eh. Tapi order ada dua. Pastikan you cancel lah order ni. Nampak ni? Ni ada working lagi. So, pastikan you cancel lah. Kalau sell yang atas tu, maknanya kita nak keluar secara sendiri lah. Ya tu? Betul. Dia tak ada masalah. You pakai bracket order ke, you pakai OCO order ke, apa type order biasa ke, order special ke, order advance ke. Kalau kata you nak keluar manually, boleh keluar manually. Tak ada masalah. Tekan set yang atas tu kan. Dia tak menghalang you untuk keluar. Yes. Kalau kata you dah ada buy position kan. Katakanlah yang ni dah match. Sekejap.
saya mestinya tak boleh adjust ni. Sebab dia trailing. Apa, saya ambil buy market satu. Ha, so katakanlah ni order trailing ke, order TP ke, order TP pula, order biasa ke, order bracket ke, order OCO ke, ni dah match katakanlah, ada position satu. So you tutup je lah. You liquidate kat sini ataupun you go flat. Okay, kalau kata you liquidate, dia just tutup you punya position je. Tapi ingat, order yang lain tu masih ada. Ha, dia tutup position je. Order yang you queue masih ada. Working orders masih ada. Tapi kalau you go flat, contoh saya buy balik market eh, saya buy market. Lepas tu you go flat. Go flat. Alamak, sorry. Flat. Okay. Dia tutup position dan dia cancel working order. Tak ada. Semua dah tak ada. Okay. So, katakanlah kita pakai order order bracket lagi. Katakanlah ambil market, letak TP, letak stop loss 30, okay, place order. Okay, ini dah match, lepas tu TP dengan stop loss kita dah queue kat sini kan. Okay, dah masuk kan. Kita ada satu long position. Okay, katakanlah long position ni, kalau kita tak nak pakai go flat dengan liquidate tadi ni, kita tutup dekat market, tutup je lah dekat market. Tapi pastikan nak ini, jangan highlight, un-highlight lah balik. Okay, sell market lah balik. Sell market satu. Tutup lah, position tak ada lah. Tapi bila kita tutup secara manual, bila kita tutup sell market macam gitu, order kita jangan lupa. Order kita, working order kita hidup tau. Nampak? Nampak ni atas ni? So, sebab tu saya suka kalau kata you tak nak lagi apa-apa order, nak take profit, nak tutup terus, go flat je. Go flat je, paling mudah. So, you pun tak terlupa nak cancelkan order yang hidup lagi. Itulah dia. Order masih hidup kan? Haa, betul. Order tu masih hidup. Maksudnya, order tu kalau kena dia. Dia jalan lah, betul. Dia tu tak jalan juga. Yes, betul. Go flat lah, selamat kan. Go flat selamat. Tapi jangan buat last minute sebab kadang-kadang go flat ni dia tengok function yang you pakai apa pula. Sebab kadang-kadang go flat ni, katakanlah you ada 5 lot position. Okay, lepas tu order you queue banyak pula. Queue buy, queue sell. Lepas tu bila you go flat, dia nak tutup tu sebelum dia nak go flat, nak ambil market tu. Dia tak, dia order ni mungkin sequence dia tak cancel order tu dulu. Dia akan tutup position ni dulu. Bila dia nak tutup, margin tak cukup. Sebab apa? Sebab order working you dah banyak, you queue. So jaga-jaga jangan tutup last minute. Sebab kalau kata last minute, katakanlah ianya berlaku. So you tahulah, oi, aku masih ada position, tutup je lah market. Maknanya bila dia dah cancel benda order tu, ataupun tekan sekali lagi go flat. Tekan dua kali lah. Maksudnya satu kali tu dia dah tutup, dia dah cancel you punya order, satu kali you tekan balik sekali lagi untuk tutup position. Biasa kalau satu lot tak ada masalah kan? Tak ada masalah. Yang banyak lot tu masalah kan? Dia banyak lot, lepas tu dia banyak queue juga. Yang jenis complicated lah. Yang jenis complicated, yang jenis macam dah queue, dah letak, dah ada position, lepas tu dekat entry, dekat working order pun ada sell lah, ada buy lah, ada sell banyak, ada ni, dia bercampur-campur order dia. Jadi bila dia nak go flat tu, dia go flat function akan tutup dia punya order. Akan dia tutup dia punya order. Apabila nak tutup tu, margin dah habis sebab dia dah queue banyak sangat. Tu boleh berlaku. Jadi bagi nasihat saya, jangan tutup last minute lah. Sebab itu saya pernah ternampak lah. Kalau you nak pakai macam tu, you kena, kalau you jenis bukan letak stop loss atau TP lagi satu, tak ada masalah, you just liquidate position je lah. Tutup macam market biasa lah, liquidate tak ada masalah, tutup macam market biasa. Ataupun paling best you pakai, kalau jenis swing trader, you pakai trailing je lah. Letak entry, letak trailing lah. Lagi tak kena. Lagi kena. Tetapi lagi satu, kalau tak silap saya, sebelum ni saya pernah test. Bracket order, dia tak boleh pakai GTC. Kalau dia kata orders ni tak boleh guna untuk this type, so maknanya you pastikan you punya dekat sini bukan GTC. Pastikan dia day. Sebab kalau you nak queue untuk GTC, dia tak mesti. Contoh eh. Apa kita ambil, kita try. Oh, saya rasa dia boleh sebab dia bukan live, dia demo. Okay. Sebab tu saya
saya pernah try juga dulu ni. Dia boleh masuk sebab dia demo. Kalau dia bukan demo, GDC tak boleh tau. Dia nak dia je. Kalau order biasa boleh lah. Just macam order bracket je tak boleh. Sebab mungkin broker punya site dia tak allow lah mungkin sebab lagi complicated dekat dia orang punya server nanti. Mungkin macam tu lah. Okay, so macam tu lah. Nak key noodle. Ada yang mudah, ada yang susah. So you kena tengok yang mana you type, yang mana you nak yang paling paling, paling macam mana. Ha. Manual nak try auto baru auto nanti yang confused. Ah, kalau rasa confused buat je manual tak ada masalah pun. So kalau kata rasa macam dah apa ni ha. Dah dia jangan jadi confused dia banyak position kan. Dia banyak-banyak position ni jadi pening sikit. Betul. Betul. Kalau GTC dia akan terus overnight lah. Dia maksudnya bayar end of day dia akan automatic cancel lah. Betul, betul. Alah, kalau kata you dah masuk position, kata kalau you nak pakai GTC, pakai je lah OCO. OCO orders ni. Tak masalah pun. Ataupun yang paling mudah tu lah tadi macam saya cakap, bila dah match, ada feel ni. Pilih jahat lah kat sini. Bracket dia kan. Tak sekolah tetap bracket lah. Okay, boleh? Boleh. Ada lagi. Ada apa-apa soalan lagi? Wah, makin ya, banyak ni mesej-mesej saya. Login ke trading view tu, saya try lah tapi dia kata macam dapat account not, apa? Tak boleh link dan ke trading view. Macam mana? Apa dia? Yang trading view? Trading view kena request dulu. Mana boleh terus masuk? Oh, yang dah request dulu. Ha, dia kena request dulu. Dia kena pastikan siapa yang dah ada deposit baru boleh request. Sebab dia ada charge $10 sebulan. $10 sebulan. Untuk link tu. Yang bracket sekarang ni, yang bracket tu dia biasa dia dengan satu lagi apa? Bracket tu automatik bila kita order bracket dia automatik dia akan tukar password berapa. Oh okey. Ya lagi manual lah. Manual. Jadi kalau manual by yang berapa by yang bayar ataupun challenge macam eh. Nanti dia tukar lah sebab dia buat tu. Ya tu punya sini bunyinya lah. Ya bracket. Itu. Nama dia tu bracket kalau kita order bracket. Itu dia kirim satu lot margin kena dua kali. Tapi kalau kita pun ingin satu kan? Kena, kita masih order tu. Lagi dia belum real life. Betul-betul tak? Apa? Yuk. Kalau dalam bracket tu, lagi kita order satu kan? Betul. Satu lah. Betul. Risiko. Lepas tu dia akan kira dua lot. Margin dia akan kira dua. Kalau belum match, kalau belum match order tu. Kalau entry dia belum match, dia kira dua. Tapi kalau entry dia dah match, dia akan kira satu lah. Contoh kalau kita buat bracket order tapi kita masuk market price. Tak ada masalah. Kalau kita masuk nak queue entry, dia akan kira dua juga. Sebab apa kalau live tu? Sebab kalau live lah. Sebab kalau market order tu dia terus match. Jadi dia terus match dia dah settle satu lot margin dekat situ dah pakai. So TP dengan stop loss jelah dia satu tinggal satu jelah margin dia lagi. Untuk yang kalau kita order queue, yang satu tu queue dah pakai satu margin. Yang untuk TP dengan SL yang kita park tu dia dah pakai satu lagi margin. That's why dia jadi dua margin. Oh. Kalau kita kena spare macam dulu lah. Ya. Macam mana? Kalau boleh tunggu dia match dulu lah. Lagi senang lah. Maksudnya tu bila dia dah match keluar feel alert tadi tu kan. Letak kat situ lah. TP dengan stop lah. Lagi senang. Lagi senang. Oh.
Bearcat dia memang dua seolah-olah dua Betul. Tidak dia pakai dua. Dua lot seolah-olah macam tu kan. Dia akan jadi double. Contoh kalau you inward lot pula dia nak margin sebanyak 4 lot lah. Okey, maksudnya macam ni. Kalau kita ada satu lot dan kita mesti kena ada dua lot. Betul. Okay. Kalau tak dia reject. So kalau untuk orang yang letak margin besar sebenarnya benda ni tak ada isu lah. Kalau ngam-ngam tu yang biasanya memang tak boleh, jangan selalukan bracket order lah, kata nanti you dapat reject lah. Okay, dia automatic reject kalau tak cukup lah. Betul. Dia akan keluar warna merah kat sebelah kanan nanti. Margin tak cukup dia kata. Yang bestnya pasal CQG ni, any type of rejection, dia akan bagi tahu you sebab apa. Dia akan keluar sebab apa, sebab margin tak cukup, sebanyak berapa, dia bagi tahu. So you just baca nanti you tahulah. Okay. So kalau nanti ada apa-apa soalan, just tanya je kat Telegram, sebab mungkin saya jawab terlambat sikit sebab memang kalau belah pagi ni busy sikit. Ini pun dah bertalu dah mesej masuk ni, tak jawab lagi. Cepat sikit rasanya. Boleh lah. Sebab saham dah buka, saham daripada tadi dah ni. Saya buat dua-dua. So nanti kalau ada soalan, apa-apa tak jelas lagi, just ataupun tulis dulu ke, remark kan. Nak kumpul soalan dulu ke, just beritahu lah. Sebab benda ni sebenarnya perlukan praktikal je. Kalau you rajin buat demo, you test kan. Mesti okey punya. Sebab saya pun daripada kosong juga platform ni. Sebab saya test demo banyak kali, so kita baru nampak ada punya flow dia kan, faham dia kan. Okay, ada apa-apa soalan lagi yang terakhir? Macam tu. Kalau kita letak limit, and then dia keluar limit tu, dia limit that limit. So apa yang dia akan beritahu? Tak dengar? Contohnya kalau kita buat limit untuk buy. Okay. And then the price meet that limit. Okay. Dia akan match lah. Dia akan terus beli lah. So dia akan keluar macam mana? Dia akan keluar feed alert tu jugalah. Dia beritahu order tu dah match. Feed alert tu akan keluar. Kalau feed alert tu automatik. Dia kalau ada match dia mesti akan keluar. Kalau demo akan ada keluar tu juga? Ada juga. Lepas tu you boleh check dekat position tu lah. Dekat position, contoh yang ni kan. Open position kan. Okay, sekarang ada apa? Sekarang ada satu lot, nampak ni? 1L dekat sebelah kanan ni kan. So dekat sini pun ada 1L lah. So yang ni open position you masih ada satu lot lah. Okay. Wafi ada tanya apa-apa ke? Dia pergi breakfast, dia pergi makan. Senyap kan? Aku dah agak lah. Oyoy tu. Ya, apa ni tak datang? Kamera zaman tak datang? Ada. Okay. Tak apa lah, video ni aku rekod. Nanti aku bagi dekat dalam Telegram. Alright, assalamualaikum. Assalamualaikum. You Hadi. Mana pula nak tutup ni? Aku dah tak nampak pula. Yang ni, order, P position.